Hai, tuan-tuan dan puan-puan. Adakah COVID-19 mempengaruhi kehidupan atau pendapatan anda? Adakah anda ingin melabur dalam projek yang memberi pulangan yang stabil? Yes! Projek kami terletak di tepi University of Cyberjaya yang pakar dalam bidang perubatan. Terdapat 6,000 orang pelajar yang bakal jadi penyewa anda. Asrama yang diduduki oleh pelajar kini sejauh 2 km dari kampus. Pelajar terpaksa menaiki bas ke universiti setiap hari. Oh, really? Kini, kantor kita cuma terletak di tepi universiti. Pihak pemaju kita juga memberi jaminan nilai property selama 5 tahun. Tepi kantor kita juga dilengkapi dengan kedai-kedai seperti KFC Drive-Thru, McDonald's Drive-Thru, Mama, Kedai Sepaneka dan sebagainya. Pusat membeli belah juga berhampiran dengan kita. Terdapat 3 jenis saiz yang boleh memenuhi keperluan anda, iaitu saiz studio, 2 kunci ataupun small office, home office. Setiap jenis memberi pulangan sekurang-kurangnya RM800 sebulan kepada anda. Untuk mendapatkan maklumat selanjutnya ataupun harga istimewa, bolehlah anda menghubungi kita pada talian di bawah ataupun menyertai live webinar kita pada 16 Ogos 2020. Hadiah-hadiah istimewa menanti anda.